This is storyteller Lyndon. Do you mean to be like a dog in the top? Eh, I'm not teaching you. I'm just letting you repeat it. Malam ni namar bangga, top batang ba. Kalau nak dakum ni ngasung jak brom. Mubrih tu, baru apa bakla? Wat mangi bakulir dang bakla, sama kino top leh. Nadei balik selak mafihi iman. Em bisa. Tempat dalap ngapat te, omlong mah. Tasa. Rabu dong sar. Jumping ship. Sar, I come saya ingat. In aitang arajar sebulan lebih. Lebih tiga kesan sepak tetrai. Tua menteri baik. Tua menteri nak duduk mentah. Tang mana duduk mentah media mana saya perlu yang ah. Tua. Mana saya yang ah? Tua saya. Ibu saya. Nak berkhut kau pes. Lum giling dia. Mana ni? Menteri yang ni. Yo dah batat deh. Kasih supaya si benar. Yo beri naya kau ni. Mana masih si mafi? Kau pis yang pide. Si mafi kan? Kau kau tak mangan? Kau nak pide? Ngatur nak batat yang pi. Ngamut pi kau ni yo batat. Ngamun kam. Nama kau ni kat dekau pis. Sa, apa kau tak lihat kau ni? Si mafi. Ngam tip. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me. So that I can make it the best. Thank you for watching.